Ya, Labuan. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Soalan tambahan untuk Menteri, adakah kementerian bersedia untuk memperbesarkan ataupun enhance event-event bersejarah di negara kita yang sebenarnya banyak dan berpotensi untuk menjadi produk pelancongan? Sebagai contoh, event yang berkaitan dengan World War II di Labuan, ada satu event yang dinamakan Remembrance Day, di mana ianya diadakan setiap tahun. Ia almost macam sambutan NZ di Australia dan New Zealand, tetapi dalam skala yang kecil, di mana ianya lebih dilaksanakan oleh Kementerian kerjasama dengan Kementerian Pertahanan. Jadi adakah, saya lihat ianya adalah sesuatu yang mempunyai potensi yang tinggi. Jadi adakah Kementerian bersedia untuk mengadakan kerja inbox National Bureau of Social Strategy bersama dengan Kementerian Pertahanan, yang mana ianya melibatkan Australia, New Zealand, India, British, Bangladesh, yang selama ini mereka menghantar pegawai-pegawai daripada embassy dan juga pegawai-pegawai ketenteraan, tetapi berskala kecil. Ianya adalah satu ceremoni yang cukup cantik saya lihat. Kalau di enhance, dibesarkan, memang akan menjadi produk yang baik untuk kita di Malaysia. Ya, Sayang Menteri. Tuan Ketua, jawapannya ya. Kita sebenarnya memang mencari-cari perkara-perkara bersejarah yang boleh dijadikan sebagai produk pelancongan. Sebagai contoh yang Mohd Sendiri sebut di Sandakan, bagaimana tempat War Memorial Cemetery Labuan, Datuk Menteri. Sorry, Labuan. Remembrance Day itu kita bersetuju kerana macam di Sandakan yang Mohd Sendiri sebut, iaitu bahawa War Memorial, iaitu tanah perkuburan tentera-tentera daripada Fiji, Australia dan juga New Zealand, pada tiap-tiap tahun telah dijadikan sebagai tempat ziarah bagi mereka yang mempunyai ancestors yang telah pun terkorban waktu peperangan. Begitu juga di Pulau Pinang, kita lihat bagaimana Fort Cornwallis dan juga baru-baru ini tanah perkuburan tentera-tentera Rusia yang telah mati kerana submarine dia tenggelam, telah pun dijadikan sebagai pusat pelancongan dan telah pun datang di dilawati oleh pelancong-pelancong daripada Rusia. Juga sebagai contoh di Sarawak juga kita mempunyai satu kapal selam yang telah pun tenggelam, yang telah jumpai baru-baru ini. Dia telah menjadi pusat pelancongan bagi orang-orang Jepun untuk diving, ya, melihat the ship wreckage, submarine wreckage. Kerana ini merupakan hasil peninggalan peperangan yang kedua. Jadi sementara mereka datang dive dan melihat wreckage itu, kita juga telah menyediakan tempat semayang bagi orang Jepun secara Zen Buddhism. Dan ini telah pun menarik banyak pelancong daripada Jepun, anak-anak muda, untuk melihat sejarah negara mereka juga. Jadi saya bersetuju dengan Yang Berhormat daripada Labuan, iaitu kalau sekiranya ada tempat di Labuan yang punya satu yang bersejarah, tiap kira lah perangan 2 ke perangan 1 ke World War 1, World War 2 ataupun apa juga, asalkan dia boleh menarik pelancongan, kita akan hantar pasukan kita. Dan saya yang berhormat akan maklumkan kepada pejabat warisan kami, saya akan hantar wakil daripada Jawatan Warisan Negara untuk melihat keadaan di sana. Terima kasih.